Oh shit! Semua. Oh, semua repot. Habis. Oh. Si orang gedean. Hah? Si orang ni tadi. Ini? Batas decknya. Bisa. Oh. Finish. Finish. Tojok. Oh my god. Okay guys, LTS Grand just shut down. Jackie just fall down, so I'm shaking. Not moge. May orang ba din tadi? May orang banyak tadi. Banyak. Kena. Mana rumah?